Pasar Malam Minggu berkonsepkan ala Jongkowok yang dikenali sebagai Lepak Station bakal dibuka di dataran sejarah Aikroh menjelang Disember ini. Yang dipertua Majlis Perbadanan Hantuan Jaya MPHTJ Datuk Shahdan Osman berkata, Lepak Station itu akan beroperasi pada setiap Jumaat, Sabtu dan Ahad bermula 6 petang hingga 11 malam. Ini adalah untuk nak memeriahkan suasana di waktu malam kawasan Aikroh. InsyaAllah sebelum bulan 12 ini, kita akan jadikan seperti Jongkowok tempat orang boleh membeli belah yang orang kata macam pasar macam Jongkowok, ya? Dia nak beli souvenir, dia nak beli makanan, dia nak beli pakaian yang untuk Melaka, welcome to Melaka dan sebagainya, dia boleh beli di situ. Kita dalam proses untuk melantik pengusaha untuk mengendalikan di situ, di dataran tersebut. Jadi dataran tu nanti akan ada seperti Jongkowok. Sebab di Aikroh tak ada lagi. Itu cuma ada di Bandar Melaka. Tapi bila kita lihat di waktu malam, ada sedikit. Dalam kajian RKK itu, waktu malam kita kat sini sepi. Jadi kecuali Zoo Melaka je lah, night safari pada weekend kan. Jadi kita nak lagi kan, lagi kasi happening. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program Op Gerak Gempur Pembersihan Kawasan Zon Aikroh yang turut dihadiri seterusnya Kerajaan Negeri Datuk Kamil Mohamad. Tambahnya, lokasi tersebut dijangka akan melibatkan 100 pengusaha jualan dan mampu menampung sehingga 500 pengunjung dalam satu-satu masa. Dalam pada itu, ujarnya terdapat beberapa lagi projek pembangunan dan penambahbaikan di bawah rancangan kawasan khas RKK akan dijalankan termasuk mengadakan pelbagai aktiviti air di Tasik Aikroh, menaik taraf dataran sejarah sebagai lokasi bersuah foto dan lain-lain. Setakat ini, hampir 70% daripada 30 projek di bawah RKK telah dilaksanakan dalam usaha memastikan kawasan Aikroh menjadi lokasi pelancongan utama sebaik sahaja pengunjung melepasi pintu masuk ke Melaka.